Matematik tahun 2. Nombor hingga 1000. Kemahiran nilai nombor dengan menggunakan abacus dan pelbagai pembilang. Adakah murid-murid tahu apakah dua objek yang ditunjukkan ini? Objek yang pertama dipanggil abacus, manakala objek yang kedua ini dipanggil blok asas matematik. Jom kita berkenalan dengan abacus. Inilah bentuk abacus. Abacus terdiri daripada bingkai, ada palang pemisah, ada tiang dan yang penting ada manik atas dan manik bawah. Manik inilah yang memberi nilai yang berbeza pada abacus. Manik yang atas membawa nilai 5, manakala manik yang di bawah membawa nilai 1, 1, 1, 1. Jadi bilangan manik di bawah adalah 4 dan jumlah keseluruhan bagi satu tiang abacus adalah 9. Untuk pengenalan abacus pada hari ini, saya akan gunakan abacus yang mempunyai 5 tiang dan 3 tiang. Mari kita belajar bagaimana melihat nilai pada abacus. Untuk mengira nilai abacus, kita akan lihat pada manik yang menyentuh palang pemisah atau lebih mudah kita panggil garis tengah. Untuk contoh yang pertama, ada satu manik bawah yang menyentuh garis tengah. Jadi nilai untuk abacus ini adalah 1. Untuk gambar yang kedua, ada 2 manik di bawah yang menyentuh garis tengah. Jadi nilainya adalah 2. Manakala untuk gambar yang ketiga, ada 1, 2, 3. Ada 3 manik bawah yang menyentuh garis tengah. Jadi nilainya adalah 3. Kita lihat pada gambar seterusnya, semua manik di bawah berada berhampiran dengan garis tengah. Jadi, nilai abacus pada gambar ini adalah 4. Untuk gambar yang seterusnya, tiada manik di bawah yang berada pada garis tengah. Tetapi manik di atas pula yang berada pada garis tengah. Ingat ya, manik di atas nilainya adalah 5. Jadi, nilai pada abacus pada gambar ini adalah 5. Gambar seterusnya, kalau kita lihat, ada satu manik di atas dan satu manik di bawah yang berada pada garis tengah. Manik di atas nilainya 5, manik di bawah nilainya 1. Jadi nilai pada abacus ini adalah 6. Berapa nilai abacus pada gambar ini? Bagus, nilai atas adalah 5, tambah 1 jadi 6, tambah 1 lagi jadi 7. Jadi nilainya adalah 7. Kita kira pula nilai untuk abacus seterusnya. Nilai atas 5, 6, 7 dan tambah lagi 1, 8. Jadi nilainya adalah 8. Kita tengok pada nilai yang terakhir. Wah, semua manik berada ke arah garis tengah. Jadi berapa nilai abacus tersebut? Manik atas nilainya 5,
dan kita tambah dengan 4 manik di bawah. 5 tambah dengan 4, so jawapannya adalah 9. Kita tengok pada contoh yang pertama. Bagaimana untuk menulis nilai pada abacus ini? Tuliskan dulu nilai tempat sah, puluh dan ratus serta kotak nilai tempat. Kotak yang berwarna biru untuk nilai tempat sah, warna hijau untuk nilai tempat puluh dan warna jingga untuk nilai tempat ratus. Kalau kita lihat pada tiang ratus, tidak ada manik yang menyentuh garis tengah. Jadi tuliskan sifar pada kotak jingga yang mewakili nilai tempat ratus. Kita lihat pada tiang rumah puluh, ada satu manik bawah yang menyentuh garis tengah. Jadi nilai pada tiang rumah puluh adalah 1. Tuliskan 1 pada kotak hijau yang mewakili rumah puluh. Kita lihat pula pada tiang rumah sah. Manik atas mewakili 5 ditambah dengan 2 manik di bawah. Jadi nilai pada tiang sah adalah 7. Tuliskan 7 pada ruang yang berwarna biru. Jadi nilai pada abacus ini adalah 17. Kita tengok pada contoh yang kedua. Seperti biasa, tuliskan nilai tempat sah, puluh dan ratus serta kotak nilai tempat. Kita kira pada tiang rumah ratus, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi nilainya adalah 9 dan tulis pada kotak jingga. Kita lihat tiang puluh, manik di atas tidak menyentuh garis tengah. Jadi kita hanya kira 4 manik di bawah. Dan tulis nilai 4 pada ruang hijau yang mewakili nilai puluh. Seterusnya, tiang sah mewakili 5 dan tuliskan 5 pada ruang biru. Jadi, nilai yang ditunjukkan pada abacus ini adalah 945. Untuk contoh yang ketiga, lengkapkan nilai tempat dan rumah nilai tempat. Kita kira nilai pada tiang ratus iaitu 3 manik di bawah. Jadi tuliskan 3. Tiang puluh, 5 tambah 1 iaitu 6 dan pada tiang sah tidak ada sebarang manik. Jadi kita tuliskan sifar pada rumah sah. Nilai pada abacus ini adalah 360. Soalan yang keempat, lengkapkan dahulu nilai tempat dan buatkan garis nilai tempat. Kita kira pada tiang rumah ratus, 5 tambah 2 sama dengan 7. Tiang pada rumah puluh iaitu 3 dan nilai pada tiang sah adalah 2. Jadi nilai pada abacus ini adalah 732. Untuk contoh yang kelima, kita gunakan abacus yang mempunyai 5 tiang. Seperti biasa, masukkan dulu nilai tempat dan jika kita lihat, hanya sehingga nilai tempat ratus sahaja yang mempunyai nilai. Buatkan juga garis nilai tempat. Kita tengok pada tiang ratus, so nilainya adalah 9. Tiang puluh, tiada sebarang manik, jadi nilainya adalah sifar dan pada tiang sah ada 2. Jadi jawapan bagi nilai pada abacus ini adalah 902. Okay, kita lihat pada contoh yang keenam, lengkapkan dulu nilai tempat sehingga ratus. Buatkan garis nilai tempat. Kira pada tiang rumah ratus ada 1 sahaja. Tiang rumah puluh ada 3.
dan tiang rumah sah ada 6. Nilai pada abacus ini adalah 136. Kita pergi pada contoh yang terakhir. Lengkapkan nilai tempat sah, puluh, ratus dan kita lihat ada satu lagi tiang yang mempunyai manik, iaitu tiang rumah ribu. Jadi ada 4 garis nilai tempat. Kita lihat pada tiang rumah ribu, nilainya adalah 1. Tiada sebarang manik pada tiang rumah ratus, puluh dan sah. Jadi kita tuliskan sifar pada rumah ratus, rumah puluh dan rumah sah. Maka nilai pada abacus ini adalah 1000 ataupun 1000. Blok asas matematik. Ini adalah blok yang mewakili nilai 1. Blok ini akan digunakan sehingga 9 sahaja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Apabila blok ini cukup 10, dia akan berubah menjadi blok per 10 seperti ini. Blok per 10 juga hanya digunakan sehingga 9. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Apabila cukup 100, ia akan berubah menjadi blok per 100 seperti ini. Ini adalah blok 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Dan apabila cukup 1000, ia akan berubah menjadi blok ini, iaitu blok per 1000. Kesimpulannya, ini adalah blok nilai 1 atau sah, blok nilai puluh, blok nilai ratus dan juga blok nilai ribu. Murid-murid perlu tahu nilai untuk keempat-empat blok ini untuk memudahkan murid-murid mengira. Kita lihat pada contoh 1, berapakah nilai pada gambar. Yang penting, kita perlu tahu ini ialah blok berapa. Warna kuning adalah blok 1 atau sah, manakala warna hijau adalah blok puluh atau pu. Blok sah ada 8, jadi kita tuliskan angka 8 pada nilai tempat sah. Ada 6 pada blok puluh, jadi kita tuliskan 6 pada nilai tempat puluh. Dan tiada blok ratus. Jadi nilai pada gambar adalah 68. Kita lihat gambar pada contoh yang kedua. Buatkan kotak nilai tempat dan kita mula mengira dari blok 1. Ada 7 pada blok 1, tuliskan 7 pada tempat sah. Ada 5 pada blok puluh, jadi tuliskan 5 pada nilai tempat puluh. Dan ada 1 blok ratus, tuliskan 1 pada nilai tempat ratus. Jadi nilai pada gambar adalah 157. Untuk contoh yang ketiga, ada 4 blok untuk 1, jadi tuliskan 4 pada nilai tempat sah.
tiada blok puluh, letakkan sifar pada rumah puluh dan ada 5 blok ratus. Tuliskan 5 pada nilai tempat ratus. Jadi nilai pada gambar di sebelah adalah 504. Kita pergi ke soalan nombor 4. Ada 3 blok 1, jadi tuliskan 3 pada nilai SAR. Ada 2 blok puluh, tuliskan 2 pada tempat puluh. Dan ada 3 blok ratus, tuliskan 3 pada tempat ratus. Jadi jawapannya adalah 323. Berikut adalah beberapa contoh pembilang lain. Untuk contoh 1, walaupun tidak menggunakan blok 1, puluh dan ratus, tetapi masih menggunakan cara yang sama, iaitu nilai kotak untuk ratus, nilai kotak untuk puluh dan juga untuk SAR. Jadi nilai untuk gambar ini adalah 215. Untuk gambar ini, ada 2 bekas blok ratus dan 1 bekas blok puluh. Jadi jawapannya adalah 210. Untuk gambar ini, ada 3 blok ratus, 1 blok puluh dan 3 blok SAR. Jadi nilainya adalah 313. Untuk gambar yang terakhir, hanya bacakan bilangan manik mengikut nilai tempat. Ada 6 di tempat ratus, 1 di tempat puluh dan 3 di tempat SAR. Jawapannya adalah 613.